Hai, dalam video hari ini, saya nak ajar anda macam mana nak buat profile picture yang ada efek di mana gambar anda akan terkeluar daripada frame, macam ni. So, jom ikuti tutorial bersama dengan saya. Alright, so untuk mula, anda perlu buka Canva. Okay, tak kisahlah anda nak pilih template yang mana. Ada dua benda yang anda kena pastikan ada dalam preparation of a profile picture anda ini. Yang pertama ialah frame dan yang kedua gambar anda. So, jom kita buat. Okay, so let's say saya ada satu blank slide dekat sini. Okay, pertama saya akan tambah gambar saya. Okay, so anda perlulah upload gambar anda terlebih dahulu. So, saya pilih gambar ini. Okay, untuk gambar yang anda pilih, actually anda boleh resize ataupun crop. Bila anda dah puas hati dengan gambar anda boleh duplicate. Okay, sama ada anda right click dan pilih copy atau boleh juga tekan Ctrl C dan boleh paste dengan menekan Ctrl V. Okay, bila anda dah ada dua gambar, okay, salah satu daripada gambar ni anda perlu hilangkan background dia. Caranya ialah klik pada gambar dan pilih edit image. Okay, dan kita akan pilih background remover. Untuk membolehkan anda guna fungsi background remover ni, anda perlulah ada sama ada Canva for Education ataupun Canva Pro. So, sekiranya guru-guru atau pelajar belum lagi redeem anda punya akaun Canva for Education, anda bolehlah klik link di bahagian description di mana saya ada ajarkan macam mana cara anda untuk redeem akaun Canva for Education. Okey, so apabila anda telah ada dua gambar, satu gambar yang ada background dan satu lagi gambar yang tak ada background, okay, seterusnya anda kena pergi pada bahagian elemen dan anda perlu pilih frame. So, anda boleh type saja frame dan untuk tutorial hari ini saya akan tunjuk yang paling basic di mana kita akan menggunakan frame bentuk bulat. Okey. So, just klik dan anda dah ada frame bentuk bulat. Okey, next step. Apa yang anda perlu buat ialah, okay, anda perlu masukkan gambar yang ada background ke dalam frame. So, just drag dan drop. So, dia automatik akan ambil gambar anda. Tapi kalau anda lihat di skrin saya sekarang, gambar ni nampak biasa di mana dia seperti gambar anda masuk ke dalam satu bulatan. Kita tak nak, kita nak efek kepala anda tu terkeluar dari bulatan. So, caranya, anda double klik gambar anda dan anda adjust. Okay, anda boleh gerakkan supaya kita akan besarkan sikit supaya image anda, kepala anda akan terkeluar dari bulatan tu. Okay, kalau nak di center, kita boleh centerkan. Okay. Kalau dah berpuas hati, okay. So, kalau anda tengok gambar saya tadi, bahagian kepala saya dah terpotong. So, seterusnya, kita akan letakkan pula gambar yang satu lagi. First, saya akan resize dulu supaya dia hampir sama size dengan image yang saya dah masukkan dalam bulatan. So, seterusnya, kita akan tindihkan gambar yang tak ada background tadi di atas gambar yang kita dah masukkan dalam frame. So, apabila anda drag, okay, anda tengok gambar anda macam disedut. So, untuk elakkan gambar ni disedut begini, anda perlu tekan, sambil anda gerakkan, anda perlu tekan button control. Okay, so anda lihat sekarang dah tak disedut dah. So, anda positionkan gambar ni di atas frame supaya dia macam overlap. Okay, untuk lihat dah masuk ke belum, okay, anda boleh pergi pada bahagian transparency dan anda boleh reduce separuh transparency. So, anda boleh adjust lah. So, ingat bila anda klik gambar yang depan ni, kena tekan control. Okay, anda boleh adjust. Okay, kalau anda dah berpuas hati, klik balik gambar tu dan kita increase balik transparency dia. Okay, so kalau anda lihat sekarang, gambar saya dah terkeluar daripada frame bulatan tadi, tapi masih tak kemas lagi pada bahagian bawah ni. So, kita klik pada gambar tadi dan kita akan crop sikit pada bahagian bawah supaya dia betul-betul berada dalam bulatan. Okey. Okey. So, tak sempurna lagi ni.
So, bila anda telah berjaya overlay gambar, okay, anda perlu grupkan. Okay, so caranya ialah tekan Ctrl dan G. So, barulah gambar anda ni anda boleh gerakkan. Dah siap. Okay, so sebenarnya anda boleh menggunakan kreativiti anda di mana anda boleh pilih pelbagai jenis frame. Macam yang anda lihat, saya pernah cuba pelbagai jenis design untuk buat profil pada anda punya resume ataupun pengenalan dan sebagainya. So, itu saja untuk tutorial hari ini. Kepada yang belum claim, jangan lupa untuk claim sebab ada banyak lagi keistimewaan yang saya akan reveal dari masa ke semasa selepas ini dengan adanya akaun Canva for Education ni. Okay, so kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.